UEC Kehendak sebenar masyarakat China atau senjata politik terdesak Dua minggu selepas pilihan raya umum Sabah Kesan kekalahan masih dirasai oleh parti yang tewas Dalam usaha mendapatkan semula sokongan Isu UEC kembali dibangkitkan dan desakan dibuat Supaya kerajaan mengiktiraf peperiksaan tersebut Isu ini sekali lagi menjadi tumpuan Sehingga Perdana Menteri perlu memberi penjelasan Hakikatnya UEC bukan isu baharu ia sering muncul setiap kali parti politik berdepan tekanan atau kehilangan sokongan Tanpa mengira kerajaan, UEC kerap dijadikan bahan kempen dan janji politik Walaupun masalah sebenar yang dihadapi rakyat jauh lebih mendesak Selepas kekalahan teruk DAP di Sabah Parti itu menyatakan hasrat untuk berbincang dengan Perdana Menteri mengenai pengiktirafan UEC Persoalan penting ialah Sama ada UEC benar-benar menjadi punca kekalahan Atau kepimpinan parti gagal memahami sebab sebenar penolakan pengundi. Secara realistik, kekalahan DAP di Sabah tiada berkait dengan UEC. Isu utama pengundi Sabah ialah tuntutan 40% hasil Sabah, pelaksanaan MA63, rasuah, kos sara hidup serta pembangunan tempatan. Semua ini memberi kesan langsung kepada kehidupan rakyat. Dalam konteks Sabah, UEC bukan keutamaan politik. Kebangkitan semula isu UEC lebih merupai langkah terdesak. Walaupun UEC tersenarai dalam manifesto PRU ke-15, kritikan terhadap kerajaan hari ini lebih tertumpu kepada kegagalan reformasi institusi seperti pelantikan jawatan strategik, kegagalan memasukkan akta hasutan serta pendekatan lemah menangani kos sara hidup. Usaha sesetengah pihak membandingkan UEC dengan IGCSE pula mengelirukan kerana kedua-duanya berada dalam sistem yang berbeza saya menyokong pendirian Perdana Menteri dalam mempertahankan Perlembagaan Persekutuan dan Kedudukan Bahasa Melayu sebagai Bahasa Kebangsaan. Perkara 152 memperuntukkan ruang penggunaan bahasa lain tetapi UEC tidak menggunakan Bahasa Melayu sebagai Bahasa peperiksaan dan tidak menjadikannya subjek teras. Tuntutan pengiktirafan perlu difahami dalam kerangka perlembagaan sedia ada. Saya menghormati perjuangan Dong Jong mempertahankan UEC. Namun, realitinya, laluan pendidikan masyarakat Cina tidak terhad pada satu sijil. Kepada rakan-rakan dalam DAP, sudah tiba masanya berhenti menggunakan UEC sebagai alat politik. Fokus perlu diberikan kepada reformasi sebenar dan pembangunan masa depan bersama sebagai satu bangsa Malaysia.